Muhammad Idham Aiman. Bismillahirrahmanirrahim. Uzawwijuka ala ma amara Allah bihi min imsakin bi ma'rufin aw tasrihin bi ihsan. Aku nikah dan aku kahwinkan dikau dengan Nurul Najwa binti Non Kifli yang telah berwakiwalikan kepadaku oleh bapanya dengan mas kahwinnya sebanyak RM2,000 tunai. Aku terima nikahnya Nurul Najwa binti Non Kifli dengan mas kahwinnya RM2,000 tunai. Okey. Alhamdulillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.